Penggunaan tulisan khat dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 4 boleh diteruskan. Demikian tegas Tuan Dr. Mahathir Mohamad. Merujuk bantahan setengah pihak mengenai perkara itu, Perdana Menteri berkata ia hanya melibatkan sebahagian kecil masyarakat. Beliau berkata kerajaan berpegang kepada dasar kemakmuran bersama dan tidak pernah menghalang penggunaan tulisan bahasa lain. Kita tidak pernah bantah penggunaan tulisan dalam bahasa Cina. Ini adalah sesuatu yang istimewa di negara kita ini. Tulisan dalam bahasa Cina tidak dibenar di negara-negara lain. Di Indonesia umpamanya, di Filipina, juga di Thailand, mereka guna tulisan mereka. Jadi tak kenalah kalau di negara kita tak boleh belajar tulis khat. Tulisan khat ni pula, dia ada satu seni yang tinggi. Dan saya baru ini saya pergi ke Turki. Tulisan walaupun di Turki juga digunakan Rumi, tulisan Rumi, tetapi mereka cukup cekap dalam membuat ukiran dan tulisan khat di jauh ini. Beliau menjawab pertanyaan seorang peserta Town Hall Semarang Merdeka bersama Perdana Menteri di Bandar Hilir Melaka. Kementerian Pendidikan baru-baru ini bertegas untuk meneruskan pelaksanaan pengenalan tulisan khat dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 4 pada tahun 2020. Kementerian itu dalam satu kenyataan menjelaskan tulisan khat merupakan warisan Bahasa Melayu yang penting untuk dipelajari sejajar dengan kedudukan Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa perpaduan.